tolerant maksudnya lingkaran kesabaran kita kena besar. Nah, macam mana cara kita nak besarkan kita punya circle tolerance? Sebab bila lingkaran kesabaran kita terlalu kecil, kita jadi kurang bijak. Orang langgar sikit nak marah, orang buat sikit nak marah. Sebab lingkaran kesabaran dia kecil. Kita kena deal dengan situasi itu dengan kebijaksanaan kita. Orang yang berjaya, circle tolerance dia sangat besar. So, antaranya encoded assumption kena buang, iaitu limiting belief kita tadi tu. Brain color faham, dope test tadi tu faham, orang berbeza-beza. Bukan semua orang pandai, common sense is not common. Empat perkara tadi apa dia? People should be fair. Common sense is not common. Lagi? Truth is not universal. If I can do it, you can? Buang, besarlah circle tolerance kita. Faham yang semua orang tak sama kepandaian dia, besar circle tolerance kita. Besarkan circle tolerance kita, insyaAllah kita akan berjaya. All these techniques, use it. Then your circle tolerance is bigger and you have law of control.